Sup guys. So sekarang kita Syawal ke 5. 5. Kau ke 5 eh? Syawal ke 5. So kita sekarang ni masih suasana raya. So dah 4 hari kita tak workout. So hari ni kita akan workout dia. Jom. So dekat kampung ni tak ada mesin bagus-bagus. Kita ada besi-besi buruk je. Okay. Jom tengok. Besi ni dah lama gila ni. Nampak tu. Ini besi berkarat lah. Besi berkarat. Kemudian besi berkarat. Kita ada eject curl kat sini. Alright. Satu lagi. Satu lagi. Tunggu sekejap. Ada lagi yang besi. Azim dah keluarkan dah besi lah. Besi ayah dia dulu-dulu. Ada lagi. Okay, ada hammer curl. Oh dia. Right. So dua ni je untuk kita buat arm workout ni. Bicep lah. Okay. Come on slow. Oh kasih bersihkan dulu. Bersihkan dulu. Belum nak pam. Buat juga. So guys. Pam, pam. Besi lama Azim pakai. So bicep ni dengan hanya guna dua, kita ada eject curl, kita ada hammer curl. Saya akan tunjuk. 1, 2, 3, 4. Saya akan tunjuk 5 workout for bicep. Bicep and brachialis. 6. Okay, walaupun kita ada sikit equipment, tapi bila kita kreatif, banyak exercise kita boleh create. Okay. Standing bicycle. Dah dia. Alright. Lepas korek-korek ada lagi. Jumpa plate lagi. Jumpa plate lagi. Okay. Tambah lagi. Kita boleh tambah lagi. Masuk tu dulu. Berapa ni? Solid. Right. So kita dah sampai set ketiga. Around 20 kilo kat lah. Okay, barbell dengan besi-besi kecil ni. Walaupun besi lama, tapi solid tau. Besi lama ni solid ni. Yang besi betul-betul besi lah. Oh. Oh, oh, oh. Kita kat sini. Dia post. Oh. Cuuu. Haji tengah live. So guys, exercise yang kedua kita akan buat reverse curl. Okay, tadi kita buat bicep kan macam ni. Reverse curl, kita akan target brachialis. Daripada state ni nampak ni. Lepas ni, dan bila naik tu, kita akan state dapat brachialis ni. Reverse curl ni, tadi kita buat macam ni. So reverse curl ni, just sebalikkan tangan macam ni. Alright, dia naik so slow. 1. So this is we call reverse curl. 2. So, by set, we akan increase the weight lah. Selagi plate tu ada. Walaupun plate ni kecil, tapi kita try increase dan kita try main tempo dia. Okay. Dia tak main berat pun untuk besarkan badan. Yang penting you feel muscle, hypertrophy training. Jis, Jis, kat sini.
pam. Okay guys, so sekarang daripada bicep curl, kita buat reverse curl. So sekarang kita akan buat hammer curl. Okay, nampak? Hammer curl ni, just kita berasa speed. Naik je. So plate dia, berapa yang? Kita start dengan right. Oh, bunyi dia tu yang jahat tu. Right, hammer curl. Rest it. Up. Okay, sebabkan masa tak cukup, kita nak pergi raya. Right, so kita dah buat tadi 3 exercises. So lagi 2 yang saya kata tu korang boleh buat ni. Bend over bicep. Okay, contoh saya tunjuk contoh terus. Okay ni, just bend over, tunduk bawah, naik bicep. 2 4 Okay, sebab ni ada banyak variation. Variation bicep kita boleh buat sini. Belakang ni, straight, incline curl. Depan, free chicken. Okay. Lagi. Okay. Oh. Oh, damai. Tepi. Ha. Selamat hari raya. Selamat hari raya, guys. Sekarang ni saya akan tunjukkan last exercise. Okay, madangan kita ada raya apa semua, nak kena siap awal. Agak rasyik sikit, saya akan tunjukkan last exercise. Okay. Dia macam concentration curl tapi kita guna exact curl. Alright. So, just tunduk. Palm. Palm. Right. Saya akan tunjukkan guys. Tapi ingat, last exercise sebab saya kena raya. So, ada banyak lagi exercise korang boleh dapatkan di YouTube lain. So, selamat raya guys. Okay. Naikkan dengan tempat cinam. Ada pakai besi ni lah. Besi ni sekejap oh. Ya. Yeah. Dia ada stand kan. Kan? Kalau tak cukup berat kena tambah. So sekarang ni ada daging rendang diet. Nampak tak? Daging rendang diet. Oh, daging rendang dia kau-kau. Diet punya kan? Sebab saya ada pakcik, chef. So dia boleh buatkan makanan diet. Kita transfer dulu. Dan kita ada ketupat. Ini nampak tak? Daging. Oh, sebelah pisang beli sebelah kaki pula. Kan balik Johor baru lah. Johor baru lah. Batu Pahat. Memang kat sini. Rumah belah ayah. Kampung belah ayah. Kalau kampung belah mak kat Gombak je. Nah, tapi saya tak tahu memang. Sebab adik-beradik ayah ada 11 orang. So, ramai gila. So, memang sangat-sangat meriah lah. Buah ni bukan hantu pedas.
tapi dagingnya pedas tapi sedap. So kita ratah je. Len. Settle. Alhamdulillah.